Double Rider Motovlog Terengganu. Aku baru sebelum buka puasa undang-undang. Assalamualaikum. Selamat datang ke Double Rider Motovlog yang alik Terengganu. Terengganu tu. Kali lagi. Ganda sikit. Assalamualaikum semua. Sekarang kami adalah Double Rider Motovlog Terengganu punya tim. Sekarang kita berada di Balai Wali Batu Rakit. Apa eh? Menunggu Apik. Apik? Swag motor lah. Oh my god! Wow! Swag motor? Ya, swag motor. Swag motor polis? Motor polis. Tak ada, ada. Orang lapar beruk ni tau. Saya cari benda ni. Saya tak ingat. Apa dia salah tak atas mari? Pendek ingat ke? Tender ingat ke? Pakai tu. Okay, hi guys. So, sekarang dah tengah hari. Hari ni hari event EX5 member. Okay, so tengok kat besar. Bukan aku punya ni. Biasa orang lelaki ni memang disukai air buah. Tama-tama bergaduh. Kalau naik motor je. Apa pula balik tak dengar lah. Orang lelaki main motor duk gaduh memang suka air buah. So kalau sesiapa yang lelaki-lelaki power yang datang Terengganu tu kan, untuk EX5 hari ni, jaga-jaga lah ya, yang orang kat rumah tu. So hari ni korang makan apa ni? Tengok Syah makan apa. Apik. Hari ni kita orang tak EX5 member sebab jalan jam. Nak nak apa? Naik motor pun jam ke? Naik motor pun jam bo. Tengok jelik. Tengok ngokah ayam. Awak kena ingat tau ini masuk mana kejap lagi. So keadaan dekat luar tu memang sibuk lah. Penuh dengan motor-motor. So memang beriak lah. Itu keadaan motor kita orang parkir. Okay, so sekarang ni kita kat mana ni? Restoran nasi kapur ke teres. Ambil gambar aku. Muka dah siap. Hai, sekarang saya dekat drawbridge. So tadi tak boleh nak pergi dekat EX member sebab terlampau sesak. Orang kena kata bolong wak. Okay, so saya dapat tengok dekat sini je lah geng-geng EX berkumpul. Okay, so ni geng-geng EX berkumpul memenuhi dataran drawbridge. Okay, kat ujung sana tu banyak lagi tu. Apa dah? Turun tadi. Semua berkecai, berterabu, berselerok, bersepah. Tu dekat belakang-belakang sana, dataran belakang sana tu lagi ramai. Bawah jambatan mesti ramai bunyi. Mari ya. Tapi alhamdulillah hari ni cuaca tak terlampau panas eh, dia mendung je.
meriah Terengganu hari ni. Hari ni hari diorang eh. Terengganu sahaja. F5 kau ada? Tak ada? Diam. Double Rider Terengganu Vlog. Double Rider Moto Vlog Terengganu. Terbaik. Dan ni sahabat saya daripada Kota Baru, KB Mas Rider. Dan ni Honda Familia. Dan saya sebagai tuan rumah Ganu Rider menyambut kedatangan anda semua. Kami daripada seluruh grup permotoran EFI Satu Malaysia ingin menyambut Double Rider Motor Vlog. Double Rider Motor Vlog Terengganu. Okay, so kita dah settle dah dengan KKEFI seluruh Malaysia dengan leader Terengganu tadi. Leader Terengganu Rider. Okay, so tunggu untuk video seterusnya. Terima kasih yang sudi tengok channel. And jangan lupa like, subscribe and share Double Rider Motor Vlog. Jumpa lagi bersama Double Rider Terengganu.